Kawaii. Hello there everyone and everything. Sarange. Hari tu aku pergi Kinokuniya dan aku beli ni. Jajang. Dia ada 5 semuanya, tapi aku pilih yang Tokage sebab aku paling suka Tokage. So kawaii. Tengok ni, dia lembik-lembik macam ni. Tengok. Kawaii kan, kawaii. Okey, jom buka. Jajang. Macam mana buka? Kita buka. Ya. Ni aku beli dengan harga berapa ni? 1.873 sen, tapi aku dapat 125 je hari tu aku bayar. Dengan kad Kino. Oh my god. Why so hard? What is this? Jajang. Dia dah remove dia punya plastik. Okey. Tengok ni. Malaslah nak baca, jom buka je terus. Dia suruh aku check kalau rosak ada boleh tukar 7 hari. Tapi kena call dulu untuk tengok ada stok ke tak. Kalau tidak, diorang kena pergi order. Dah lama aku tak beli benda-benda macam ni. Haha. Ni sebenarnya dah lama aim. Sebenarnya aku nak beli semua ni, semua diorang ni. Tapi tak apalah, kita beli satu-satu. Kita beli Tokage dulu sebab it seems like Tokage ni macam the most sold out punya. Ini pun masa aku beli dia tinggal 2 je. Tengok ni, Sumikkogurashi room light book. Dia adalah cara-cara dia pakai bateri. Ada 3 bateri. Tengok ni, bedtime, dinner time, reading time. Adalah macam-macam. Merchandise. Why like this? Okay. Mana tangan bela Iswani tadi? Okay. Ni. Tu kalau buka like this, right? It's like this. Tak kerti nak membukanya. Okay. Yes. Okay. Jajang. Kawaii. Tengok ni guys. Kawaii ya Rabbi. Jajang. Come here baby. Tokage-chan. Tak nak keluar macam ni. Dia lembik macam. Boing. Iya, okay. Got way. Tengok ni. Boing. So comel. Boing. Jangan. Okay, bawah ni tempat letak bateri. AAA 3 keping. Mana bateri aku? Mana bateri? Aku rasa macam aku tak ada AAA punya bateri lah. Ya, aku tak ada AAA punya bateri. Oh my god. This is disaster. I need AAA punya bateri. Dia ambil sekejap. Bateri AAA, bateri Daiso. Jangan kau nak tergolek ke sana ya. Kau duduk sini. Okay, jom buka bateri. Masukkan dalam ni. Mak kata dia lembik macam ni. Okay, ni tu pegang macam ni. Okay, satu bateri. 2 bateri. Dan this is the third battery. Okay, tak nyala pun. Seriously? Is it? Oh, this one. Tengok ni guys. So comel.
Sekejap, tutup. Alah, cute. Tokage yang comel sekali. Jom. Apa yang aku telah lakukan dalam hidup ni? Sayang itu comel sangat kan. Okeylah, bye. Sarangnya.